saya Ariel Asim, saya daripada Melaka, daripada MITC Melaka. Okay, hari ni saya belajar buat kek eh. First time buat kek ni, tak pernah ada pengalaman pun kan. Tapi nak ucapkan terima kasih banyak-banyak kepada cikgu Teratak Rindu yang mengajar kami. Tengoklah hasilnya. Tengok saya boleh buat banyak macam ni. Boleh tempat kasih nanti lepas ni. Thank you. Okay. Tapi hari ini memang terbaik. Kempur, wow! Rindu.